Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bersama saya Alia Jasmine dalam Best 510 edisi 5 petang. Berikut antara tumpuan utama jam ini. Ops Cantas Khas sehingga kini telah menahan 2,814 individu atas pelbagai kesalahan hasil kerjasama 960 pegawai dan anggota dari Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman serta kontingen 4 negeri. Lebih separuh daripada jumlah berkenaan adalah warga asing. Terbaru dalam operasi 25 Januari hingga 7 Februari lalu, sebanyak 15 senjata berbahaya termasuk senjata api, 27 kenderaan curi dan 236 mesin judi dirampas. Turut dirampas 2.5 kilogram ganja, 11.6 gram heroin serta wang tunai berjumlah lebih RM35,000. Polis juga menahan 11 individu yang mempunyai kaitan dengan kegiatan kongsi gelap dari beberapa kumpulan termasuk 04, 36, 18 dan 24. Jawatan Kuasa Interim 2009 MIC akan terus mematuhi arahan pendaftaran pertubuhan ROS untuk mengadakan pemilihan semula bagi jawatan daripada peringkat presiden hingga cawangan. Langkah itu menurut Timbalan Presiden MIC Datuk Seri Dr. S. Subramaniam juga selaras dengan saranan Perdana Menteri agar supaya pemilihan semula diadakan sebagai jalan penyelesaian kepada masalah yang dihadapi. MIC juga katanya komited untuk menyelesaikan kemelut dalaman parti itu dalam tempoh 3 bulan sebelum ia menjejaskan Barisan Nasional secara keseluruhan. Mahkamah Tinggi menetapkan 5 Jun ini untuk membuat keputusan berhubung kes saman fitnah RM100 juta oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim terhadap Menteri Luar, Datuk Seri Anifah Aman. Pesuruhjaya Kehakiman Siti Khadijah S. Hassan Bajnit menetapkan tarikh tersebut selepas selesai mendengar keterangan Datuk Seri Anwar yang dipanggil semula bagi menjawab soalan berkaitan tawaran RM100 juta itu oleh individu dikatakan kroninya. Mahkamah Tinggi mencadangkan supaya kes saman dua anak lelaki penumpang yang hilang bersama pesawat MH370-8 Mac tahun lalu diselesaikan secara baik. Menurut peguam Datuk Dr. S. Arunan yang mewakili kedua-dua plaintif, mahkamah menimbangkan perkara tersebut dengan mengambil kira pengumuman rasmi kerajaan pada 29 Januari bahawa pesawat itu hilang dan diisytiharkan sebagai kemalangan di bawah peraturan penerbangan antarabangsa. Sementara itu, peguam kanan Persekutuan Kamal Azira Hassan yang mewakili kerajaan berkata, sekiranya tiada penyelesaian berhubung kes itu, pihaknya akan memfailkan permohonan bagi membatalkan saman yang dikemukakan dua beradik berusia 14 dan 12 tahun itu. Mahkamah menetapkan 18 Mac ini untuk pengurusan kes. Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN telah menyerahkan manfaat perlindungan takaful kepada 5,420 peminjam atau waris mereka membabitkan jumlah keseluruhan RM79.14 juta sejak 1997. 584 peminjam atau waris mendapat manfaat sama tahun lalu membabitkan nilai RM9.34 juta. Semua skim yang disediakan PTPTN disertai perlindungan takaful bagi memastikan semua peminjam yang diberi lindungan sekiranya berlaku kematian, sakit atau hilang upaya terhadap peminjam. Sekian sahaja Best 510 edisi 5 petang. Terus ikuti Nasional 5 selepas ini bersama Nur Leila Muhammad Noor. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.